Kak Aira sayang dekat Abang Andi. Tapi tak elok macam ni Kak Aira. Lebih baik kalau Kak Aira doakan Abang Andi tu selamat. Aku tahu. Semua benda ni jadi sebab aku selalu doakan untuk Abang Andi kalau lepas raka. Nampak je muka ketat sekarang ni, tapi saya tahu dalam hati tu ada taman. Macam mana awak tahu ni? Awak suka di hati saya. Nampak tak? Saya try je. Tapi saya tak adalah sepandai Juna. Dahlah. Ni. Kalau awak tak tahu nak cakap apa dekat Kak Aira, awak peluklah dia. Pegang tangan dia tu. Dia ketua tau. Ada abang macam awak. Macam Abang Rehan. Kenapa? Abang-abang yang handsome ke? Awak, seriuslah. Serius? Saya serius ni. Saya serius. Sejak aksiden hari itu, Aira tak boleh nak ingat apa-apa pun. Lepas tu bila Aira tengok Sofia, Aira rasa sedih sangat. Ialah sebab Aira tak dapat tengok dia membesar, tahu-tahu dia dah sekolah.